Saya pernah berjumpa, saya pernah ada satu sesi debat air pidato dengan yang berbahagia sahabat Nick Nazmi daripada PKR melalui laman portal MyEG tidak lama dahulu. Saya minta dia, apakah pencapaian PKR di Ulu Selangor apabila 2 tahun mereka ada ahli parlimen mereka, arwah Dr. Zainal. Dia kata banyak pencapaian dia. Apabila saya memaksa beliau menjawab soalan tersebut dengan terperinci, dia kata mereka telah memberikan bekalan elektrik kepada kampung orang asli Buloh Teluh. Apabila saya siasat, itu pun tak betul. Yang mereka berikan adalah kotak elektrik yang sambungan tenaga semua Kerajaan Barisan Nasional buat, penghabisan dia buat. Lembu punya susu, sapi. Ini bukan lebih teruk daripada sapi yang ambil nama. Tapi tak apa, ini rakyat Ulu Selangor dah lihat. 2 tahun, tak ada satu pembangunan pun di Ulu Selangor. Bila masa ahli parlimen PKR, kerajaan negeri PKR, tak ada apa. Oleh kerana itulah salah satu sebabnya, apabila pilihan raya kecil 2010, mereka bertukar kepada Barisan Nasional. Dalam 3 tahun ini, Barisan Nasional telah menepati janji mereka semasa pilihan raya kecil. Contoh, interchange Sungai Buaya, kita laksanakan. Projek jalan SKC Kampung Timah, kita jayakan. Perumahan penempatan semula Kampung Hasan di Ulu Bernam, kita laksanakan. Sekolah Cina Bukit Tangga, kita dah siapkan. Sekolah Rendah Tamil di Serendah, dalam proses nak mula pembinaan. Saya boleh senaraikan semua janji-janji yang telah kita. Rakyat Ulu Selangor, mata mereka boleh lihat dan mereka nampak perbezaan, perbandingan ini. Inilah ceritanya di mana Barisan Nasional boleh dan pembangkang cakap tak serupa-rupa.